Pak Pandai. Pak Pandai. Pak Pandai. Oh, Pak Pandai. Weh, kau nak tahu tak ada Harta Karun dalam hutan tu? Hah? Kau biar betul? Ya, betul ada Harta Karun. Orang kampung semua dah kecoh dah. Mak Munah Becok tu kata harta tu ada dekat hutan sana tu, ha. Takkan Mak Munah Becok nak tipu? Mandi, mandi. Mandi, mandi. Mandi. Nak tahu tak ada Harta Karun dekat kampung kita ni? Merepeklah. Manalah Harta Karun? Tu semua dongeng tu. Daripada awak merepek ni lebih baik. Tolong saya basuh pinggan tu. Tapi Mak Munah Becok tu yang cakap. Mesti betul punya, Mandi. Awak jangan merepek. Dengar sangat apa orang kampung cakap. Sudah, pergi buang sampah tu. Tapi Harta Karun. Tapi. Pergi makan satu. Iyalah, Mandi. Harta Karun. Aku dekat mana ni? Hutan. Aku jalan dulu.